Iyalah, kau naik dengan cik. Astaghfirullahaladzim. Eh, he's droning. Korang berapa point? 3-0. Eh, sa IQ ni atas kau, Wavy, atas kau, Wavy. Wavy, gerak, gerak. Aku dah cakap tahun 3000, aku suruh kau gerak. Musial. Oh, member tengok. Weh, ada orang member pergi future, boy. Tahun 3000, Mat. Bukan 1000. Yelah, aku flash tau, datang balik. Aduh, multiverse. Aku Wonder Woman. Kenapa 3-1? 0-2. Oh shit lah korang, apa benda ni? Oh shit, here we go again, man. Macam takut rasa kalau main. Oh shit, here we go again. Tak, kita bagi chance dulu, nanti kita come back, jangan risau. Betul. InsyaAllah je lah, insyaAllah. Tak janji. Ambil. Hey guys, call out, kat mana? Ambil. Ya Allah. Dia dekat mana binatang ni? Binatang aku ada dua game ya, aku boleh nampak. Oh sini, yellow bat. Dah tak game. Eh baik, simple. Oh. Apa tiga tu? Aku ambil dia inside dia. Shh, diam. Baik, aku throwing sah. Oh, wah. Wow. I'm blinded by the light. Susah juga lah. Oh. Eh, buat malu siah. Buat malu siah, baby. Apa? Betul lah, aku punya teori still stands lah. Siapa yang play fishing top confirm kat bawah. Teori kau apa? Ha? Teori! rush, trust. Apa kau? Kita keluarkan ying semua, trust. Sialah. Betul, yang tak ada nampak hati dengar apa gua bual. Kan ni nak rider. Betul, ying ni lagi. Rush, serious. Finka aku akan, man, ni cepat. Oh, tentu apa? Ah, ni. Siamlah bodoh. Sial. Eh sial lah, tak payah marah apa sial. Kan? Dinosaur mana tak extinct ni? Sisi my brain to this. Allahu Akbar. Asyadu ala ilaha illallah. Allah Muhammad Rasulullah. Hayyalan fala, hayyalan fala. Barahamati sholah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Azan ke siapa budak baru ni lahir ni, baby? Azan kau. Apa ni nama dia? Bila nak solat jemaah together, dan lepas tu nak apa? Ikoma. Koma lain mak. Koma tu tak boleh berbual, tak boleh ni. Malaysia selalu cakap koma je. Ya ke koma? Aku dari Malaysia ni, pakcik aku semua Malaysia. Yang masjid aku, apa ni? Masjid kat Bukit Timah pula. Komat. Bukit Indah. Komat. Akunya lain lah. Kau punya koma lain dah. Kau sure tak suruh Islam tu? Lain macam kan? Christian lah tu. Oh, faham. Pasal koma lah. Koma lain. Koma terus tu. 10 tahun koma.